Bila saudara, kembali dalam Biz Malaysia untuk bual bis. Satu Mei depan, sebagaimana sedia maklum, setiap tahun kita akan meraihkan sambutan Hari Pekerja sebagai satu pengiktirafan atas sumbangan para pekerja di negara ini. Kepentingan pekerja sememangnya diakui dalam menjayakan rencana dan perancangan syarikat serta visi kerajaan. Namun, bagaimana dengan hak dan kebajikan pekerja serta peranan dan hak majikan? Bagaimana pula dengan undang-undang yang membantu melindungi pekerja dan majikan. Fakta-fakta menarik ini akan kita kupas sedikit masa lagi. Dan pada petang ini untuk perbincangan lebih lanjut, kami bawakan ke studio Encik Muhammad Faisal Syafi, Konsultan Kanan Pusat Sumber Manusia Kebangsaan NHRC Pembangunan Sumber Manusia Berhad. Assalamualaikum dan selamat petang Encik Faisal. Selamat Baik. datang ke studio kami. Waalaikumsalam Encik Akmal. Uh, terima kasih uh, RTM kerana menjemput saya pada petang ini. Baik tuan. Sebagai permulaan, bolehkah Encik Faizal jelaskan apakah undang-undang berkaitan dengan pengurusan pekerjaan? Okay, baik saya akan terangkan dulu mengenai dengan konsep pengurusan sumber manusia sebab konsep sumber manusia ni kalau kita lihat dari sudut perspektif yang luas kita mengambil pekerja uh, masuk bekerja mm -hmm. dan apabila pekerja itu uh, masuk berke, uh, bekerja dengan sesebuah syarikat mm -hmm. kita juga mesti sediakan uh, deskripsi kerja dia mm -hmm. supaya dia faham apa tugas-tugas dia uh, yang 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 dia perlu lakukan mm -hmm. dan selepas itu kita uh, mahu dia tinggal lebih lama dal lagi dalam syarikat kita bagi dia gaji upah faedah dan perkara-perkara lain mm -hmm. supaya dia dapat uh, uh, bermotivasi mm -hmm. uh, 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 bekerja dengan syarikat mm -hmm. dan selain pada itu juga uh, dari segi pengurusan sumber manusia kita ada satu uh, uh, perkara lagi yang paling penting adalah perhubungan di antara majikan dan pekerja dan uh, hubungan pekerja dan majikan mm -hmm. dan uh, uh, konsep yang paling terakhir lagi, yang terakhir adalah pembangunan insan ataupun kaki tangan tersebut diberi latihan, diberi bimbingan untuk memajukan lagi diri dia dan kerjaya dia dalam syarikat. Dan dalam pada kita mengurus perkara-perkara ini, ada perkara-perkara syarat-syarat peraturan peraturan yang kita kena akur. Mm -hmm. Dan uh, di sini uh, apa ni uh, terletaknya orang kata uh, dari segi undang-undang uh, uh, ataupun akta ataupun peraturan-peraturan yang mengawal selia mm -hmm. uh, apa syarat-syarat dan terma-terma perkhidmatan uh, pekerja. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat uh, penerangan daripada Cik Faisal tadi itu... Mm. Uh, ada buku panduan pekerja mm. ataupun employee handbook mungkin dia boleh jelaskan serba sedikit berkenaan dengan buku tersebut. Okey, uh, baik uh, sebelum saya pergi ke buku panduan pekerja, hmm. uh, saya nak sentuh sedikit juga baik. lagi mengenai dengan undang-undang uh, ataupun peraturan yang bersangkut paut dengan hmm. uh, pekerjaan. Hmm. Sebenarnya uh, kita ada Akta Kerja 1955 hmm. uh, untuk semenanjung Malaysia dan uh, wilayah persekutuan uh, Labuan. Hmm. Dan untuk uh, Sabah dan Sarawak, masing-masing ada dia punya akta uh, ordinance sendiri. Kita oh, berbeza panggil, dengan sebenarnya? Uh, dari segi nama. Oh, uh, baik. Jadi, baik. di Sabah kita panggil ordinen uh, buruh Sabah mm -hmm. dan untuk Sarawak, ordinance buruh uh, Sarawak. Mm -hmm. Cuma ada sedikit perbezaan tapi dari dari segi terma dan syarat-syarat lain adalah sama. Mm hmm dan uh, dari segi uh, akta ini juga ia mengawal selia syarat-syarat dan terma-terma perkhidmatan mm -hmm. dan dia tertakluk kepada mereka-mereka yang uh, bergaji 2000 ke bawah. Mm -hmm. uh, jadi pada mereka yang uh, gaji yang atas pada 2000 dia orang tidak tertakluk di dalam undang-undang uh, ataupun akta kerja 1955 ini. Dan kalau orang tanya Bagaimana pula kepada mereka-mereka ni yang tidak ada akta yang mengawal selia? Selalunya kita dengar macam pekerja pengurusan ataupun pekerja bukan pengurusan. Maksudnya pekerja yang bukan pengurusan selalunya pegawai-pegawai, pengurus ataupun mereka-mereka yang diberi gaji lebih daripada RM2,000. Jadi terma-terma mereka ini akan tertakluk kepada syarat-syarat dan peraturan uh, surat tawaran kerja ataupun kontrak kontrak uh, perkhidmatan dari, uh, dari segi undang-undang kita panggil kontrak uh, perkhidmatan di dalam akta perhubungan perusahaan kita panggil kontrak uh, pekerjaan maksud kontrak uh, pekerjaan ataupun kontrak uh, perkhidmatan ini dalam bahasa mudah kita panggil surat tawaran kerja jadi surat tawaran kerja ini adalah satu dokumen penting yang uh, ada impak dari segi undang-undang sebab dia seolah menjadi satu surat perjanjian di antara pekerja dan majikan dan apa-apa yang termaktub ataupun ditulis di dalam perjanjian tersebut diguna pakai diguna pakai sebagai panduan dan sekiranya ada masalah berbangkit dari segi undang-undang ataupun pekerja ini telah diberhentikan pihak mahkamah akan menggunakan pakai Surat tawaran kerja ini dan melihat syarat-syarat dan per peraturan yang telah ditulis di dalam uh, surat perjanjian tersebut lah. Hmm. Tidak adakah undang-undang itu uh, digunakan pakai selama lamanya ataupun mungkin akan ada uh, di diubah suai mengikut kesesuaian zaman tahun dan juga sebagainya. Uh, baik. Uh, sememangnya kita telah apa ni, pihak kerajaan telah apa ni, membuat uh, sedikit pindaan hmm. ke, uh, kepada akta kerja 1955 mm -hmm. sebagaimana yang kita tahu perkara-perkara berhubung dengan gaji minima gaji minima yang untuk semenanjung dan di Sabah dan Sarawak dan begitu juga dengan umur persaraan minima Baik. untuk pihak swasta telah dinaikkan daripada apa ni telah ditetapkan kepada umur 60 Selain daripada itu pindaan pinda, pindaan juga di, telah dilakukan seperti uh, untuk uh, perlindungan bersalin untuk uh, kaum wanita uh, pada dulu dahulunya ia tertakluk kepada mereka-mereka yang yang di bawah gaji 20, 2000 ke bawah dengan pindaan ini ia meliputi semua semua pekerja wanita dan selain daripada itu juga ada juga apa ni pindaan dibuat uh, mengenai dengan gangguan seksual. Uh, gangguan seksual ini telah menjadi undang-undang. Dulu cuma Jadi, diwawarkan ya. sebagai kod etika. Hmm. Uh, dan sekarang apa ni telah menjadi akta. Menja ianya menjadi satu kesalahan sekiranya ada pengaduan uh, mengenai gangguan seksual di, di tempat kerja tetapi kalau pihak majikan tidak mengambil tindakan hmm ia menyalahi uh, undang undang, undang, -undang ya ditetapkan ya ditetapkan baik jadi, itu telah dimasukkan ke dalam undang-undang pekerjaan yeah. jadi tuan boleh terangkan berkenaan dengan buku panduan pekerja atau okay. employee handbook tadi tu okey selain dari okey uh, tujuan utama buku panduan pekerja ni okay. uh, sebenarnya buku panduan pekerja ni dia tidak ada dalam undang-undang uh, mm -hmm. uh, kalau kita uh, cuba semak dan cari uh, perkara ini dalam akta-akta uh, dan undang-undang ia tidak ada Uh, walau bagaimanapun kebanyakan apa ni syarikat-syarikat uh, yang berjaya dan syarikat-syarikat yang telah maju mereka mempunyai buku panduan. Apakah yang kita maksudkan dengan buku panduan? Buku panduan pekerja adalah apa ni uh, satu uh, buku di mana kita uh, memberi maklumat-maklumat mengenai dengan syarikat. Uh, misalnya katakan visi misi syarikat Ataupun kalau dia ada ketua, uh, ketua eksekutif dia, mm -hmm. apakah peni apa, uh, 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 perutusan dia kepada pekerja-pekerja uh, dia. Mm -hmm. Dan selain pada itu juga, ia mengandungi terma-terma dan perkhidmatan uh, pekerja uh, secara umum lah. Kadang-kadang buku ini dia di, diadakan versi, uh, berbagai versi untuk mereka yang digolongkan di bawah kata uh, akta pekerja. Uh, satu versi dan mereka kata untuk pekerja-pekerja pengurusan diadakan satu lagi versi. Hmm. Pokoknya apa ni dari sudut uh, uh, buku panduan pekerja ni ia menjadi rujukan kepada pekerja pada, kepada pengurus kepada pihak majikan untuk merujuk perkara-perkara yang bersangkut paut misalnya mengenai dengan terma-terma-terma uh, perkhidmatan yang uh, umum misalnya. Cuti umum tu berapa uh, waktu bekerja biasa ber macam mana kalau kita ada buat apa ni kerja lebih masa kadar bayaran dia berapa dan terma-terma uh, ini di supaya ia dapat menjadi uh, uh, maklumat rujukan untuk pekerja sekiranya uh, buku ini ada mereka lebih senang memahami terma-terma uh, perkhidmatan dia. Uh, kalau situasi di dalam keadaan yang lain katakan sesebuah syarikat itu dia tidak ada buku panduan hmm. makna koleksi terma-terma dan syarat-syarat perkhidmatan kadang-kadang ada kaki tangan yang menanyakan penyelia dia eh uh, cik apakah apa ni uh, uh, kata kita punya faedah-faedah hak mereka sebagai hak pekerja mereka sebagai pekerja hmm. mungkin uh, penyelia ini akan memberi keterangan kata Uh, sekian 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 mm -hmm. dia pergi tanya orang lain pula mungkin berbeza oh, ah, dia, jadi berbeza-beza maklumat tu dengan adanya satu buku panduan yang umum mm -hmm. diboleh guna pakai untuk uh, untuk membuat rujukan dan maklumat ini uh, selari mm -hmm. semuanya uh, apa uh, memahami maklumat-maklumat itu secara orang kata uh, secara yang sepatutnya difahami atau total. Nah, total. Mungkin mungkin kita boleh dimasukkan bahawa setiap pekerja majikan perlu menghadam buku ini. Ya, yeah, uh, yeah. tahu daripada awal sehingga ke akhirnya. Yeah. Dan kalau kita nak dapati buku ini, di mana agaknya? Buku ini dia apa ni pihak syarikat hmm? kena ataupun pihak majikan dia kena buat sendiri. Mm -hmm. uh, dia bukannya satu buku yang kita boleh beli <laughs> daripada kedai ke dan seumpamanya mm -hmm. tetapi kita boleh guna pakai contoh-contoh uh, buku panduan daripada syarikat-syarikat lain sebab uh, kebanyakan uh, katakanlah apa ni majikan kecil yang uh, yang tidak mampu nak adakan satu ...Jabatan uh, Sumber Manusia, mm -hmm. mereka tidak mampu untuk uh, membuat perkara-perkara ini. Tetapi kalau mereka uh, mendapatkan contoh-contoh daripada syarikat-syarikat lain... Mm -hmm. ...dan terma-terma uh, perkhidmatan itu semuanya dah terkandung... ...di dalam syarat-syarat uh, pekerjaan mm -hmm. yang telah uh, apa ini, pihak syarikat keluarkan untuk pekerja. Mm -hmm. Cuma kita kumpulkan di dalam satu buku yang uh, kata yang boleh dirujuk sentiasa jadi uh, dari segi komunikasi dari segi keberkesanan dari segi confidence level uh, pekerja ni uh, dia orang apa ni ada uh, kata ada akan meningkat dan juga uh, mereka akan, akan meningkat terhadap faham apa dan uh, tujuan uh, mereka. Betul betul. Mm, betul untuk yeah. melaksanakan di uh, syarikat ataupun di pejabat. Maksudnya majikan perlu menyediakan buku ini untuk panduan pekerja mereka sendiri. Correct. Right. Baik tuan, jadi boleh tuan terangkan sedikit... berkenaan dengan uh, kontrak perkhidmatan dan uh, kenapa uh, dokumen ini penting dalam pekerjaan? Uh, kontrak uh, kontrak uh, perkhidmatan ataupun surat tawaran baik baik. Oh, uh, uh, yang, my. Itu, <laughs> yang <laughs> itu. Yang itu uh, yang tadi saya <laughs> saya, <laughs> saya sentuh sikit. Dia merupakan satu surat perjanjian lah. Mm -hmm. Sebab kalau apa ini, sekiranya pihak majikan dan pekerja uh, ada apa ini, ber, uh, menghadapi uh, situasi di mana mereka terpaksa pergi ke uh, pejabat buruh mm -hmm. uh, mengenai dengan perkara-perkara uh, perkara berhubungan masalah pekerja mm -hmm. ataupun Kes mereka dirujuk ke mahkamah perusahaan bila bila kejadian bila perkara ni berlaku dokumen yang paling utama pihak mahkamah ataupun pihak pejabat buruh nak, nak tengok ataupun yang dia nak lihat adalah kontrak perkhidmatan dia surat tawaran kerja dan surat tawaran kerja ni dia dia mengandungi perkara-perkara sepatutnya kita bubuh. Uh, seperti nama pekerja, nama jawatan, uh, tarikh uh, latihan jawatan, upah uh, dan gaji pokok, uh, potongan uh, KWSP, kelayakan, potongan perkeso dan banyak lagi. Uh, jadi kalau majikan dia tidak uh, menghayati, uh. Uh, menghayati cara-cara uh, yang bagaimana Betul. untuk uh, menulis uh, hmm. surat apa ni perikmat, kontrak perkhidmatan ini hmm. kemungkinan kemungkinan akan berlaku. Ha, misalnya kalau dia terlupa bubuh dalam tu tarikh apa ni tarikh lantikan tarikh lantikan hmm. tarikh umur pesaraan. Baik. Ha, jadi bila dah Memberi kesan kesan yang besar tu i, memang ia akan hmm. memberi kesan. Hmm. Kalau uh, perkara itu tidak diperbetulkan ia bermaksud pekerja ini akan bekerja sampai bila-bila. <laughs> Jadi kita harus berhati-hati dan kita kena rujuk kepada mereka-mereka yang ada pengetahuan di dalam <laughs> apa ni bagaimana untuk menulis kontrak perkhidmatan kontrak ini, ini secara orang kata secara menyeluruh. Dan selain pada itu juga sekiranya sekiranya kalau tidak ada kontrak per, perkhidmatan diberi kepada pada pekerja dia akan uh, uh, menimbulkan banyak masalah mm -hmm. uh, sebab uh, banyak perkara yang boleh dipertikaikan kerana dokumen tersebut tidak ada. Uh, kalau kita tak ada dokumen kita cuma cakap saja mm -hmm. uh, apa ni uh, kamu di, di dimasukkan bekerja sekian-sekian sekian dan kerja kamu adalah ini ini. Itu secara lisan tapi tidak ada surat dokumen yang sah untuk Uh, menyatakan apa ni dia punya kon apa ni kontrak perkhidmatan dia ni secara kita fizikal. Mm -hmm. Jadi pihak majikan dia mesti berhati-hati kalau kita mengambil pekerja baru kita kena menyediakan uh, kontrak uh, perkhidmatan ini secara secara baik mm -hmm. dan uh, uh, dan surat ini hendaklah diberi kepada pekerja. Baik selain daripada menyediakan uh, surat. Atau kontrak perkhidmatan tu dari segi pengurusan semua manusia sendiri yeah. apa tanggungjawab kepada majikan sebenarnya? Ya, yeah. uh, salah satu uh, tanggungjawab uh, pemajikan adalah untuk uh, untuk memastikan perkara-perkara yang bersangkutan dengan akta itu mm -hmm. di, dilaksanakan mm -hmm. surat tawaran kerja dan terma-terma yang uh, berada, uh, yang sepatutnya ditulis ada pada mereka yang di bawah uh, akta 1965 atau kerja 95 itu adalah satu uh, kemestian mereka hmm. jadi uh, perkara ini dituntut oleh undang-undang uh, dan uh, majikan harus melaksanakannya dengan betul dan baik mm Baik tuan, kita selalu dengar tentang kes uh, seseorang pekerja diberhentikan oleh majikan tanpa ya. mengikut peraturan dalam masa uh, tempoh percubaan. Komen tuan? <laughs> Ini lagi satu uh, Pasa, apa lah. ni uh, topik yang hmm. memang popular uh, di antara majikan-majikan uh, besar dan majikan kecil. Hmm. Apa yang berlaku adalah kadang-kadang uh, bila majikan mengambil pekerja Uh, uh, contohnya kalau diberi uh, masa percubaan 3 bulan dan uh, pekerja ini telah bekerja kata selama sebulan hmm. dan tiba-tiba majikan dia dia kata dia tak nak kawan dia tak nak pekerja ni kita boleh hmm. berhentikan dia tak hmm. dari segi undang-undang tidak semudah itu ya yeah? uh, kerana kita kita lihat dari segi surat perjanjian yang kita ada tu Uh, kontrak perkhidmatan kerja ni adalah satu dokumen perjanjian ya dan perjanjian dia kalau di dalam perjanjian tersebut telah ditulis kata 3 bulan kita kena tunggu 3 bulan kena ikut juga bulan kita, juga. kita kena ikut hmm. 3 bulan kalau uh, kalau tidak ada masalah masalah lainlah pekerja boleh diberhentikan tetapi hmm. bukan uh, diberhentikan dengan sengaja begitu uh, kalau mereka diberhentikan di atas dasar Uh, pekerja ini telah melakukan salah laku yang yang berat mereka boleh diberhentikan. Hmm. Selain pada itu kalau pekerja itu sendiri yang mau diberhentikan dia memohon surat uh, secara, uh, secara, apa notis untuk pemberhentian secara sendiri-sendiri. Hmm. Jadi tak ada paksaan. Itu dibolehkan tetapi kalau dalam jangka masa 3 bulan tu uh, majikan Majikan tiba-tiba bulan pertama saja dia kata terus nak berhentikan, ha, terus nak berhentikan mm -hmm. tak bolehlah kalau Sabahlah. kalau kita nak buat macam tu kalau majikan nak buat juga boleh tapi mereka akan menghadapi uh, kata uh, masalah di pejabat buruh nanti mm -hmm. sebab uh, ni perkara ni tidak dibenarkan di dilakukan sewenang-wenangnya lah hmm, ya. mengikut undang-undang juga aturan yang telah pun ha, yang telah Baik ditetapkan. Tuan, Sekiranya kalau tadi itu uh, majikan yang uh, ingin berhentikan tapi kalau sekiranya seorang pekerja melakukan kesalahan di tempat kerja, apakah tindakan yang harus diambil oleh majikan mengikut peraturan hubungan uh, perusahaan. perusahaan. Okay. dari segi uh, sudut uh, uh, akta uh, perhubungan perusahaan, okay. apa yang yang paling diutamakan adalah keadilan uh, hak asasi mm -hmm. uh, makna dalam bahasa inggris tu dia panggil natural justice uh, uh, tidak kira uh, apa ni apa uh, pekerja itu uh, apa ni pangkat dia apa ni uh, pangkat bawah mm -hmm. ataupun pangkat sederhana ataupun tinggi mm -hmm. sekiranya mereka melakukan kesalahan mm -hmm. uh, uh, mereka sepatutnya diberi peluang okay. dengan secara adil untuk mendengar Uh, uh, untuk mendengar kenapa mm -hmm. kenapa perkara-perkara yang di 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 apa ni dilakukan apa ni perkara tu terjadi. Baik, jadi baik. Kita, kita bagi peluang dia untuk memberi hujah dia. Mm -hmm. Jadi bukan uh, bukan so, win-winnya kita boleh terus. Ah uh, jadi kita tidak boleh uh, hukum kita hukum terus-menerus mm -hmm. dan baik. kita berhentikan dia. Baik, baik tuan. Nampaknya kita kesuntukan masa. Setakat ini saja masa yang kita ada. Terima kasih diucapkan kepada Encik Muhammad Faisal Syafiee, Konsultan Negara Pusat Sumber Manusia Kebangsaan, NHRC. Dan terima kasih sekali untuk anda.